Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dalam bab hadis dari segi dari sudut perspektif Islam atau perspektif usul fiqh. Bahagian yang ketiga kita lihat alaqah hubungan antara hadis dan juga Quran. Disebut tentang hadis ni dia adalah tafsir ataupun bayan, idah menjelaskan. Sebab tu Quran kata wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Apa maksud litubayyana? iaitu bayan untuk menjelaskan, tabyin, menjelaskan apa yang diturunkan Quran. Diturunkan Quran ayat-ayat Quran, maka hadis menjelaskan. Cuma bila sebut tentang Allah Taala menurunkan Quran ini, Quran akan diterangkan oleh Nabi. Cuma diterangkan oleh Nabi ada kala perkataan, ada kalanya perbuatan. Kita lihat yang pertama dipanggil sebagai Quran ini kita panggil dia apa? iaitu mufassir. iaitu me, me, sunnah ataupun hadis ni dia terbagi kepada tiga. Okey. Yang pertama dipanggil sebagai, sebagai apa? Mufassir mufassir ah ha, mentafsirkan mentafsirkan quran hadis ni mentafsirkan quran Yang kedua dipanggil sebagai muakkid muakkidah okey apa maksud muakkidah mentaukidkan menguatkan lagi hukum Quran okey dan yang ketiganya dia dipanggil hadis ini dia bukan mufassirah bukan muakidah maknanya dia apa dia datang hukum baru hukum jadi hukum baru apa maksud hukum baru dia bukan muakidah bukan mufassirah itu maksudnya okey kita terus berpindah apakah yang dimaksudkan mufassirah mentafsirkan contoh ayat Quran Kebanyakanlah ayat Quran ini semua datang segi ijmal maknanya segi dasar tak huraikan terperinci yang akan mentafsirkan huraian tersebut adalah siapa dia iaitu hadis. Ha. contoh semayang lima waktu zakat. Okey. Semua itu diterangkan oleh hadis, hadis yang menceritakan. Contoh ayat Al-Quran dia sebut apa? Wa aqimus solah. Inilah dalil. Semayang itu wajib. Fi'al amar. Aqimus salah. Fi'al amar. Yadul alal wujub. Dirikan solat. Macam mana nak dirikan solat? Ha, inilah kita panggil sunnah menjadi mufassir kepada ayat ini. Apa yang sunnah menjadi mufassir kepada ayat ini? Sunnah macam mana? Sunnah fi'ali Nabi pun buat. Nabi ajar kepada kita. Seperti mana Nabi kata. Sallu kamaru'aitumuni usalli. Okey. Okey. begitu juga perkataan nabi pun datang. Nabi sebut tentang rukuk, sujud dan sebagainya. Okey, bilangan rakaat. Seterusnya yang kedua dia mufasir juga tetapi mufasir kepada apa? kepada yang mubaham. Nampak tak? Jadi mufassir ni sebenarnya terbahagi pula kepada dua. Mufassir ni terbahagi pula kepada dua. Satu kita panggil kepada ayat yang mujmal. Ayat yang mujmalah. Mujmalah. Macam mana ayat mujmalah tu? Macam kita berkata tadi aqimus solah. Satu lagi mufassir kepada ayat yang mubahamah. Mubaham ni apa yang tak jelas. Ini tak terperinci, hadis perincikan. Ini yang keliru, tak sama-sama. Jadi hadis menafsir menjelaskan hukum. Apa contohnya? Contohnya Quran menyatakan wa kulu washrubu makanlah minumlah hatta yatabayyana lakumul khaytu khaytul abyadhu minal khaytil aswadi minal fajr sehingga jelas benang putih bagi kamu daripada benang hitam benang hitam pada waktu subuh jadi apa maksud benang putih benang hitam tu hadis hurai kan. Dia kata maknanya kegelapan malam tu benang hitam. Benang putih makna cahaya siang. Nampak? Itulah dia mubahamah. Kita kita tak faham tu apa maksud benang hitam benang putih. Ha, itu Quran Cuba menghuraikan perkataan yang mubaham yang tak faham. Okey. Seterusnya dia ada tiga. Tiga terbagi tiga. Mujmalah, mubahamah, dan juga kita panggil apa ni mutlaqah mutlaqah bila Quran datang secara mutlaq umum tapi hadis yang muqayyadkan dia nampak tak sunnah mufassirah terbagi kepada mujmalah, mubhamah, mutlaqah yang mutlaqah ni umum Quran datang wasa di qusa di aidiyahuma lelaki mencuri perempuan perempuan mencuri potonglah tangan mereka berdua faqta'u aidiyahuma potong tangan mutlak tangan tu apa sini pun tangan sini pun tangan sampai sini pun tangan nak potong yang mana satu sampai pergelangan tangan siku sampai ke bahu yang mana ha inilah bila sebut tangan dia mutlak dia tak muqayyad tidak kaitkan bahagian mana okey jadi ayat ni turun maka turun maka hadis Nabi menjelaskan menjelaskan macam mana dalam hadis riwayat siapa imam muslim, dalam sahih muslim pun ada sebut eh iaitu potong biru seri iaitu pergelangan tangan jadi jelas oh masuk ayat Quran tangan tu bukan tangan sampai bahu sampai siku maksudnya hadis telah huraikan sampai pergelangan tangan potong bagi orang yang mencuri Seterusnya untuk muakidah. Contoh yang mudahlah di mananya hukum hadis sama dengan hukum Quran. Ha. Quran bagi hukum, hadis pun cerita benda hukum yang sama dengan Quran. Contohnya. Contohnya mengenai dengan hmm, Nabi SAW pernah bersabda, Nabi kata apa? La yahillu ma lumriin. La yahillu ma lumriin illa bi tibbi nafsin minhu tak halal harta seseorang eh, melainkan daripada kerelaan diri dia eh, bukan terpaksa memang eh, daripada kerelaan diri dia, dia dia nak bagi kita paksa orang tak boleh harta dia dia nak bagi kita kita ambil tak boleh paksa dia Allah taala mengatakan dalam Quran benda yang sama walaupun tak ayat yang sama tapi mafhumnya sama apa dia wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil Janganlah kamu makan harta kamu harta sesama kamu dengan cara batil dan juga janganlah kamu jangan kamu makan harta sesama kamu secara yang batil. Okey. Banyak lagi eh. Ya? Contoh Quran kata wabil walidaini ihsana buat baik terhadap ibu bapa. Dalam hadis larang daripada uququl walidain, derhaka kepada ibu bapa. Mana samalah? Quran suruh buat baik. Hadis larang daripada derhaka kepada bapa. Ha, Quran larang daripada sumpah palsu. Hadis pun sebut. Ha. Banyak lagi contoh-contoh yang lain. Ini now ini jenis ini dipanggil sebagai bayan taqrir. Bayan bayan taqrir iaitu apa? menguatkan. Dipanggil apa ni? bayan at taqrir. Apa maksud bayan taqrir menguatkan muakid taqrir. Yang ketiga hukum jadi Quran tak sebut tapi hadis yang sebut. Ha. Apa dia tu? Quran tak sebut hadis yang sebut. Contoh eh. Contohnya haram kullu zibabin. Zi eh kullu zinabin bukan babin, nabin. Kullu zinabin min si, min sibail bahaib iaitu haram makan setiap binatang yang bertaring daripada binatang buas binatang yang bertaring eh min sibail bahaim daripada binatang-binatang bahaim tak boleh sebab dia punya taring taring yang mempunyai taringlah sibail tayr macam helang tak boleh juga dan juga luhumil luhum al himar al ahli himar keldai keldai ahli jadi zebra pun jenis keldai juga. Tapi boleh makan. Yang ni keldai ahli. Keldai kita panggil apa? Kel, keldai kampung, tak boleh. Eh, himar yang angkat-angkat barang tu di negara Arab, maka tak boleh kita makan je. Hukum jadid apa? Iaitu kullu bin. Binatang mempunyai itaring. Dalam Quran tak sebut tu. Kucing Binatang punya air taring je, Tak boleh makan Quran tak sebut Lagi apa lagi Kelday Himar ahli Ah, ha, Quran tak sebut Tapi dalam hadis sebut Hmm Contohnya perkataan Nabi mengenai dengan laut. Huwa tahur. Laut itu suci. Boleh ambil wuduk dengan laut. Sebab suci. Huwa tahur ma'uhu. Air suci. Wal uh, al-hillu maitatuhu. Maka halal lah bangkainya. Bangkai dalam laut. Apa dia? Ikan. Yang hidup dalam laut. Mati. Maka halal untuk makan. Quran tak sebut tu. Tak hadis sebut. Okey. Itulah dari perspektif uh, Usul fiqhnya sunnah terbagi kepada tiga mufassirah, muakidah dan juga hukum yang baru dan mufassirah terbagi kepada tiga pula iaitu mujmalah, mubahamah dan juga mutlaqah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi kefahaman kepada kita.